Oh, Hai anak penyejuk mata penawar hati yang dia lara lara ringankanmu menghibur ayah juga mama Hai anak kau di antara berjuta nikmat yang dikurnia amanah buat ayah dan mama jariah kami dalam menuju ke syurga. Hai anak kau dibesarkan dengan kasih sayang Dengan harapan menjadi insan Yang beriman memberi manfaat buat seluruh umat Hai anak kami tak minta untuk hidup mewah Cukup sekadar dengan melihat dirimu Engkau mencintai Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, anak-anak itu diciptakan ibarat kain putih. Ibu bapalah yang mencorakkannya menjadi Yahudi, Majusi atau Nasrani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha syi'ta sahla. Saya so, petang sangat sejahtera kepada profesor dan juga kawan-kawan sekalian saya. Berdirinya saya di sini adalah untuk berkongsi dengan kawan-kawan semua dengan prof tentang kepimpinan kontingensi tapi ingin saya fokuskan dalam konteks keluarga. Okey, siapa yang dah kahwin? Oh, maksudnya semua single ke? dah kahwin dah kahwin oh okey alright <laughs> okey ah, siapa yang masih single angkat tangan oh mengaku insyaallah saya doakan semoga dapat jodoh yang baik amin alright okey baiklah kat sini saya nak kongsikan dengan kawan-kawan semua untuk pandangan masa depan kita kenapa kepimpinan contingency sesuai diadaptasikan disesuaikan untuk kita berkeluarga sebenarnya sebab apa satu kita sebagai ibu bapa kita lah pemimpin anak-anak adalah pengikut betul Setuju? Okay. Ibu bapa bukan sahaja sebagai ketua, tapi sebagai role model, sebagai motivator, sebagai pembimbing dan pelindung untuk keluarga kita. Dan kat sini, sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun ada menerangkan tentang empat fasa untuk kita mendidik anak-anak kita. Fasa yang pertama adalah fasa kosong sehingga tujuh tahun. Kosong sehingga enam tahun yang mana dikatakan anak sebagai raja. Bukanlah anak sebagai raja kita yes man, yes man tak. Tapi kita berlain dengan kasih sayang kita tak ikut semua tapi kita uh, nurture kan mereka dengan kasih sayang supaya mereka ni rasa selamat dengan kita. Ha. Lepas tu lepas tu kita pergi kepada fasa yang kedua, fasa tujuh hingga empat belas tahun, jadikan anak macam hamba. Ha. Jadikan anak sebagai hamba ni bukan semata-mata kau lah semua benda, tak. Tapi kita didik dia dengan disiplin. Kita didik dia dengan tanggungjawab. Kat sini lah Rasulullah kata kita kena didik anak untuk tujuh tahun. Mula untuk Solat. solat betul lah. Kalau tak kalau tak kalau tak dididik dengan solat 7 8 9 10 tahun dah boleh? Sebat. Dah boleh sebat. Ganas <laughs> nak suka sebat, sebat tu. Okey, maksudnya boleh rotan. <laughs> Okey, tapi ada cara dia. Okey, untuk fasa yang ketiga, fasa daripada umur 15 sampai 20 tahun jadikan anak sebagai kawan. Okey, kat sini kita kena befriend dengan mereka supaya anak ni selesa apa-apa cari kita dulu. Ha, yang keempat, fasa keempat adalah jadikan, jadi kita sebagai penasihat sebab fasa keempat, fasa umur 21 tahun ke atas, anak-anak dah, anak -anak dah mula berdikari sendiri, dah sama belajar. Jadi kita sebagai penasihat. Kat sinilah kita nampak kom, kepimpinan kontingensi kita sesuaikan mengikut situasi sebagaimana Rasulullah SAW ajarkan kepada kita. Betul? Dan Rasulullah SAW juga turut uh, meriwayatkan melalui hadis riwayat Ali bin Abi Talib, didiklah anakmu mengikut zamannya. Kerana anak itu diciptakan untuk zamannya dan kamu diciptakan untuk zaman kamu. Jadi kita kena sesuaikan dengan zaman itu. Apatah lagi sekarang ini kita tengok zaman AI, zaman social media, zaman mudah untuk akses ke mana-mana. Kita kena sesuaikanlah. Pada masa yang sama kita kita juga kena ada teknik untuk sesuaikan cara kita sebagai ibu bapa untuk anak-anak kita. Saya berkongsi sebab saya pun baru lagi jadi <laughs> seorang ibu sebagaimana saya pesan hari itu. Anak saya pun baru saja setahun dan enam bulan lagi dia seorang anak lelaki yang tengah sangat lasa ya. Tapi takkanlah gentle parenting anak saya tengah uh, cabut almari semua takkanlah saya biarkan je. Kan tak boleh lah macam tu. Okay so adalah sedikit penegasan tapi masih lagi kita lembut sebab dia anak anak kecil lah baru dua tahun. Jadi kita kena sesuaikan tapi pada masa yang sama saya cuba untuk mengaplikasikan contoh kalau dia buang sampah pada tempat dia kan. Pandailah asyik anak umi ni. Kita ada ada memberi motivasi, ajarkan, tenangkan dan bagi, bagi kepastian, bagi confirmation information kepada anak kita itu yang macam mana pun kita ada dengan mereka sebab target kita anak ni adalah amanah dan amanah ini sebagaimana kita dekat mana-mana kita kena sesuaikan dengan keadaan itulah dimaksudkan dengan kepimpinan contingency sesuaikan dengan keadaan situ, sesuaikan dengan pengikut kita sesuaikan dengan audiens kita, apa bahan kita itu yang kita kena bawa sebenarnya itulah pemimpin yang sepatutnya bawa diri kita pergi mana-mana Ha, contohnya macam dah petang ni sebab tu saya nyanyi. <laughs> <laughs> nak menghiburkan nak ngantuk nanti semua. Okey itu contoh sajalah. Okey. Alright itu maksud dan untuk saya pesankan kepada kawan-kawan semua untuk yang dah kahwin dah ada anak ke? Ha? <laughs> <laughs> dah kahwin belum? Ambil mengaku tadi tak apa insyaallah dia tu. Insyaallah. So saya dengan Aziz je kot dah kahwin dengan doktor. Kan. <laughs> okay. Alright insyaallah Aziz pun uh, saya doakan semoga dapat anak, -anak yang baik ya soleh solehah semua. Untuk pesanan kita sama-sama uh, muslim, uh, Ustaz Wadi Anwar ada berpesan untuk kita menghadapi akhir zaman ini dengan mengamalkan surah al-kahfi ayat 1 sampai 10 dengan ayat uh, 101 sampai 110 10 ayat awal 10 ayat akhir untuk kita dinding diri kita lindung diri kita dengan fitnah akhir zaman yang macam-macam sekarang. Kita lihat banyak sangat kes yang pelik-pelik saya nak cakap pun saya takut nak segan kalau kisah yang sekarang tapi kita takut tu memang ada sebab kita manusia biasa tapi kita ada Tuhan yang maha kuasa yang boleh membantu untuk melindungi kita daripada perkara-perkara yang tak lah. Okay? so sebagaimana kita insya-Allah ibu bapa dan juga kawan-kawan semua bakal ibu bapa yang akan mendidik anak-anak semoga kita dapat menerapkan kepeginan kontingensi dalam kehidupan sehari kita mengikut pada situasi Sekian, wabillahittaufiq walhidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih. Ayo, Nur Syukur Syukur Syukur